Terpulanglah, mau jadi apa? Mau jadi hantu, mau jadi buaya. Terpulanglah, mau bikin apa? Mau bikin masalah, sila teruskan saja. Terpulanglah, mau jadi apa? Mau jadi hantu ataupun buaya. Hello, jumpa lagi. Hello, hai semua. Selamat bertemu kembali bersama saya Sofia Sarawak di dalam channel kita pada kali ini. Pada kali ini topik kita adalah mengenai buaya. Oke, bagi yang baru di channel saya ucapkan selamat datang dan jangan lupa tekan button subscribe yang berwarna merah di tepi itu. Tepi ini saya tak pasti dekat mana, nanti saya tunjukkan ya. Subscribe itu adalah percuma, saya dahulukan dengan ucapan terima kasih. Sawadika. Oh, tak lawak. Oke. Bercerita mengenai buaya, ini adalah sebuah kisah legenda yang saya ingin kongsikan bersama anda semua. Sudah pasti kita semua tahu tentang legenda buaya ini, yaitu legenda buaya Bujang Senang. Tapi sebelum kita meneruskan mengenai konten kita ini, saya ingin bercerita sedikit tentang buaya di Sarawak. Di Sarawak memang terkenal dengan buaya yang sangat-sangat banyak dan dianggarkan 180,000 ekor buaya berdasarkan kiraan bagi tempoh tahun 2012 sehingga tahun 2015. Wow, 180,000 ekor. Bukan sedikit ya, oke. Survei yang dilakukan dalam tempoh terbabit mendapati densiti populasi relatif buaya ialah 8 ke 12 ekor bagi setiap kilometer. Wow, dalam setiap 1 kilometer tu ada 8 ke 12 ekor buaya dalam 1 kilometer. Kalau kita menyeberang ke sungai itu hanya satu kita saja, maafkan saya, satu orang yang menyeberang sungai itu saya tak dapat dengan 12 ekor ke 8 ekor buaya itu tadi mengejar kita. Oh my god, tidak dapat saya bayangkan ini. Okey, tidak apa, jangan kita ingat benda yang pelik-pelik. Palis-palis jauhkan ya Allah ya Tuhanku. Oh my god, seram saya mengingatkan benda ini. Sebab itu saya sangat fobia dengan sungai, saya sangat takut. Saya takut sungai yang besar sebab dalam fikiran saya buaya. Sana sini buaya. Wow. Okey. Di Sarawak ini sekiranya anda masih baru, anda orang yang datang dari negara lain bekerja di sini, sekiranya begitu, anda dinasihatkan untuk berhati-hati bila mendekati sungai kerana dikuatiri ada buaya. Bahkan di tempat-tempat yang kita tidak jangka pun ada buaya. Ini dapat dibuktikan dengan kes yang pernah berlaku dalam 2 tahun lepas kalau tidak silap saya ni jenis pelupa. Di mana di Miri ini ada seorang warga Indonesia yang bekerja di ladang sawit. Dia pergi mencari sayur kangkung di tepi parit. Hanya di tepi parit, kalau mengikutkan dari gambar itu, saya tak ada gambar itu untuk kongsikan dengan anda semua, maafkan saya. Dia mencari sayur dan tiba-tiba dibaham oleh buaya. Dan beliau mangsa telah mati di tempat kejadian. Kasihan sekali. Itu adalah tempat yang tidak kita jangka, kawan-kawan. Di parit, buaya pun ada kaki juga kan. Dia bolehlah pergi ke parit. Selagi ada sungai, anak-anak sungai itu dia akan sampai juga ya. Ya, anda dinasihatkan berhati-hati bila mendekati parit ataupun sungai yang besar di Sarawak ini. Okey, kisah yang saya ingin kongsikan ini seperti yang saya katakan tadi adalah kisah legenda buaya yang sangat terkenal di Sarawak, iaitu legenda Bujang Senang. Okey, kita teruskan dengan konten kita pada kali ini. Layan.
Bujang Senang adalah seekor buaya yang mendiami Sungai Batang Lupar di Sarawak pada suatu waktu dahulu. Buaya bujang senang adalah spesies Crocodylus porosus, iaitu buaya air masin. Mempunyai jalur putih yang unik di belakang badannya dan berukuran panjang 19 kaki. Sekumpulan penembak tepat telah menembak mati buaya bujang senang pada 22 Mei tahun 1992. Namun, ada penduduk tempatan percaya yang ditembak mati adalah isteri kepada bujang senang, iaitu Dayang Fatimah Ening Emas. Menurut cerita penduduk tempatan, kononnya bujang senang adalah jelmaan seorang pahlawan Iban yang bernama Simalungun. Simalungun telah dikatakan dibunuh dan disumpah menjadi buaya. Jelmaan Simalungun yang menjadi buaya ini bertekad membalas dendam dan membunuh semua keturunan orang yang telah membunuh dia dan istrinya, Dayang Fatimah Ening Emas. Setiap kali ada serangan buaya, penduduk percaya ia adalah keturunan bujang senang yang membalas dendam. Ada dua mitos mengenai cerita legenda siapa bujang senang. Satu lagi cerita mengatakan bujang senang adalah seorang pahlawan Iban yang bernama Lungu berasal dari Saribas. Lungu adalah seorang yang memiliki ilmu kebal dan selalu menjadi ketua kayau. Ngayau iaitu satu tradisi Iban pada zaman dahulu. Tradisi potong kepala musuh dengan menyerang ke kampung-kampung dan rumah panjang musuh. Penduduk Batang Lupar sangat gerun dengan kehebatan Lungu. Pertumpahan darah selalu berlaku pada masa itu. Penduduk merayu kepada isteri Lungu untuk meminta bantuannya agar tiada lagi pertumpahan darah yang berlaku. Isteri Lungu dikatakan bersimpati dengan penduduk lalu membuka rahsia suaminya yang kebal. Untuk melemahkan kekebalan Lungu adalah dengan satu cara, iaitu dengan membawanya ke sungai, maka seluruh kuasa dan kekebalannya akan luntur. Tidak lama selepas itu, penduduk di Batang Lupar pun berkumpul beramai-ramai. Mereka menyerang Lungu dan membawanya ke sungai. Kepala Lungu dipotong dan mayat Lungu disemadikan secara terbalik di tebing sungai berkenaan. Menurut cerita, rupa-rupanya di sungai itu ada dewa sungai yang sedang menantikan kedatangan Lungu. Dewa sungai itu telah menjelmakan Lungu menjadi seekor buaya gergasi. Maka bermulalah dendam Lungu atau dikenali sebagai bujang senang setelah menjadi seekor buaya. Dia membunuh setiap keturunan orang yang telah mengkhianatinya. Ini adalah dua cerita berbeza mengenai siapa bujang senang yang sebenar. Persamaannya, bujang senang adalah pahlawan Iban suatu waktu dahulu, memiliki ilmu kebal dan disumpah menjadi buaya. Bujang senang diburu lalu dibunuh setelah ia membunuh mangsanya yang terakhir, iaitu seorang gadis Iban berusia 20 tahun yang bernama Dayang Anak Bayang. Gadis itu menyeberangi sungai Pelaban bersama ibunya ketika diserang oleh buaya bujang senang. Penduduk yang sangat marah dengan kejadian tersebut terus berpakat untuk memburu bujang senang.
Dikatakan pada hari kejadian, bujang senang berjaya dikepung di kawasan sungai setelah usaha selama 4 jam menjejaki buaya berkenaan. Tetapi, cubaan untuk membunuh bujang senang dengan menggunakan peluru dan lembing gagal. Ia bukan buaya biasa. Ini kerana lembing dan peluru gagal menembusi kulitnya. Akhirnya, penduduk sepakat memanggil seorang dukun Iban untuk membunuhnya. Dukun berkenaan menyediakan paku sepanjang 10 cm untuk menembak tubuh bujang senang. Akhirnya, buaya legenda bujang senang tewas dibunuh menggunakan paku. Ia tewas di tangan seorang dukun. Buaya yang dikenali sebagai bujang senang ini pernah menjadi igawan ngeri bagi penduduk yang tinggal di sekitar Sungai Batang Lupar. Masyarakat Iban menganggap bujang senang bukan hanya buaya yang biasa, tetapi maharaja buaya. Bujang senang digeruni kerana saiznya yang amat besar. Bujang senang telah mengganas sekitar tahun 1982 sehingga 1991. Dipercayai 14 orang telah menjadi mangsa bujang senang. Bujang senang akhirnya diburu dan telah dibunuh setelah ia menyambar mangsa yang ke-14. Seorang gadis Iban yang ketika itu menyeberang sungai bersama ibunya. Maka dengan itu, tamatlah riwayat seekor buaya gergasi yang digelar bujang senang. Okey, bagaimana kawan-kawan dengan cerita itu tadi? Kisah legenda itu tadi, kita hanya mendengar cerita daripada orang-orang juga dan kita tidak pasti di mana adakah itu sesuatu yang benar. Itu adalah terserah kepada hati kita untuk percaya. Tapi tidak mustahil pada suatu waktu dahulu kalau mengikutkan kami orang Iban, agik pabu antu. Maksudnya masa tu hantu tu masih dekat, hantu ataupun orang bunian itu masih dekat dengan kita. Jadi tidak mustahil pada masa itu ada seseorang yang boleh disumpah sehingga menjadi buaya. Itu sesuatu yang tidak mustahil bagi masyarakat kami Iban. Ya, tapi dari segi logiknya ataupun dari segi saintifiknya mungkin tidak ada sesuatu yang seperti itu. Tapi itu adalah terserah kepada hati kita untuk percaya ataupun tidak. Saya harap dengan perkongsian mengenai kisah legenda bujang senang ini untuk kita mengingatkan kembali kisah buaya yang pernah mengganas di Sarawak pada suatu waktu dahulu. Kita ucapkan takziah kepada semua keluarga mangsa-mangsa yang pernah menjadi mangsa kepada bujang senang ini dahulu. Semoga roh-roh mereka yang pernah menjadi mangsa ini berada di tempat yang baik di sisi Tuhan. Okey. Sampai kita berjumpa lagi di dalam konten-konten yang lain. Saya harap dengan perkongsian ini sedikit sebanyak dapat memberikan manfaat kepada kita. Dan ya, sampai kita berjumpa lagi. Terima kasih kerana sudah menonton. Salam sayang dan